Jadi kita nak berhenti nak apa? Ya, apa? Medsos. Awak masih dengar hati kata saya. Saya pun nak cakap. Okay. Saya baca hati awak ada sikit. Okay. Ini berkenaan dengan yang terbaru, Rishi Sunak bakal dilantik Perdana Menteri Britain. Beliau merupakan bekas Menteri Kewangan. Betul. Katanya telah pun menang persaingan menerajui Parti Konservatif ni. Jadi ini antara yang bakal berlangsung nanti. Wow, katanya... kalaulah misalnya Rishi Sunak ini menjadi Perdana Menteri Britain, jadi ia beliau merupakan PM bukan kulit putih pertama di Britain. Betul. Dan ini sebenarnya gara-gara Boris Johnson menarik diri daripada pencalonan kepimpinan parti Tory untuk merebut jawatan tersebut. Jadi peluang sebenarnya diberikan keutamaan kepada Rishi Sunak inilah untuk dilantik sebagai Perdana Menteri Britain selepas apa Liz Truss meletak jawatan. Dan ini antara perkembangan terbarulah yang akan dilaksanakan nanti. Jadi itu dia segala perkembangan yang kita bawakan. Satu lagi saya nak bagi tahu, tadi saya ada baca COVID, kes COVID 19 naik. Sudah pun naik menjadi 21.6%. Kalau sebelum ini 11,000 kes, sekarang dah naik 14,000 kes. Baik, kita nak berehat seketika, sekembali nanti kita berkongsi juga isi-isi yang lain. Okey, jadi anda jangan ke mana-mana.